Hello semua, selamat datang ke video DIY slime yang baru. Kat sini saya ada telur-telur slime. Boleh nampak dua slime yang saya dah siap ni. Ada banyak glitter kat dalam. Sini pun. Sebenarnya semua bahan yang ada dalam paket tu, awak cadangkan saya masukkan semua bahan. Yang menariknya, semua manik-manik tu tenggelam ke bawah. Sama macam bintang-bintang ni. Saya nak buka dia, lepas tu picit-picit dia. Nak tengok kesan dia sekarang. Keluarkan dia. Kat sini ada satu kelompok. Nampak sangat cool. Glitter tersebar dengan elok. Saya nak koyakkan dia jap. Lepas tu sambung lagi. Sekarang dia akan tersebar lagi. Saya nak masukkan slime ni balik. Kat sini kita ada slime pink yang saya buat dulu. Yang saya buat ada banyak bintang kat dalam dengan glitter pink. Slime tu pun dah terjadi pink. Mula-mula warna dia macam ni, warna kelabu berkilau sikit. Sekarang dia dah jadi betul-betul pink. Saya dah tanya awak sebelum ni, slime apa yang awak nak saya buat dengan dua telur yang tinggal ni. Ada orang cadangkan unicorn slime dengan galaxy slime. Saya nak mula dengan galaxy slime. Nak tengok kalau saya boleh buka dia. Okey, boleh. Slime ni memang dah ada kesan galaksi sikit. Boleh nampak kat sini. Perubahan warna yang cool. Kesan tu akan hilang bila kita gulung-gulung dia nanti. Semakin banyak kita gulung dia, semakin kuat warna dia. Saya nak biarkan dia kat sini dulu. Pusing dia sikit. Ni dia slime saya. Saya nak tengok apa yang sesuai dengan galaksi. Mestilah bintang kan. 2 kali. Lepas tu saya letak glitter silver lagi. Dengan banyak glitter biru. Saya rasa saya nak tambah juga pink sikit. Inilah campuran galaksi saya. Akan masuk 5 bahan. 2 biru, 2 silver dengan 1 pink. Saya macam nak buat lubang kat sini. Lepas tu mula. Bintang, bintang, bintang. Bintang lagi. Lepas tu mestilah glitter. Banyak glitter biru. Saya rasa saya nak letak pink nanti sebagai highlight. Masukkan silver sikit. Nanti saya letak lagi. Tapi mula-mula kita nak campurkan bintang-bintang tu. Dah terpecah kat sini. Sangat cool. Alamak, tu tak patut masuk sekali. Macam awak nampak atas meja ni ada bahan lain lagi. Tangan saya pun dah penuh dengan glitter. Sekarang awak boleh tengok slime ni. Saya nak gulung-gulung dia. Saya nak koyakkan sikit. Lebih kurang 1/3. Saya nak letak pink kat situ.
Saya nak gulung dia ni sama-sama. Saya nak pusing dia macam ni. Awak boleh nampak pink dia tak ada kat semua tempat, ada sikit je. Inilah rupa galaksi slime saya dengan tone silver sebagai asas dia. Lepas tu biru dengan pink dengan bintang-bintang yang dah berselerak. Ni dia slime pertama. Seterusnya saya nak buat slime unicorn pula. Untuk slime unicorn ni saya dah basuh tangan dulu. Saya tak nak semua glitter biru tu masuk slime unicorn ni. Kat sini awak boleh tengok balik warna yang hebat tu. Slime yang sangat-sangat cantik. Sekarang kita kenalah masukkan warna dia. Warna ni gelap sangat untuk slime unicorn. Kalau unicorn saya selalu fikir putih, pink, mungkin turquoise sikit ataupun ungu sekali. Tapi sekarang ni kita tak ada warna-warna tu. Kita ada pink je. Kita akan masukkan banyak pink kat dalam. Pink. Lepas tu saya terfikirkan emas. Banyak juga. Oops, ada sikit kat penutup dia. Lepas tu kita masukkan hati-hati pula. Banyak juga. Jadi merah jambu, pink dengan emas. Semua ada kat sini. Kita akan campurkan dia sekarang. Ada yang dah tertumpah. Campuran emas pink dengan hati tu memang nampak cantik. Sangat cool. Sebagai tambahan, bunga pula. Gulung dia. Macam ni lah rupa slime unicorn saya dari pack ni. Jadi slime kelabu silver sebagai asas dia. Untuk glitter saya ada emas dengan pink. Ada banyak sangat hati dengan bunga sikit. Slime unicorn saya nak pusing dia. Lepas tu letak dia kat sini. Saya nak ambil slime tadi kat belakang tu. Dia dah jadi lepeh. Yang lawaknya, dia memang nampak macam galaksi sekarang. Saya harap awak boleh nampak bulatan pink kat tengah ni. Sangat-sangat cool. Kalau dibandingkan dengan tadi, dia memang dah serap warna biru tu. Okey. Slime unicorn dengan galaksi. Saya nak pusing dia lagi sekali. Awak boleh pilih slime mana yang awak lagi suka.
Unicorn ataupun galaxy? Unicorn slime atau galaxy slime? Yang mana awak rasa lagi cool? Ataupun awak akan buat lain dari yang ni? Mungkin awak nak guna bahan dengan warna yang lain? Tulis semua kat komen kat bawah. Saya teringin nak tahu pendapat awak. Awak boleh undi slime mana yang terbaik. Saya harap awak suka dan berseronok dengan video ni. Kalau macam tu, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak nak subscribe saluran ni supaya tak terlepas lagi video dari kami. Kita jumpa lagi lain kali di Do It Yourself Inspiration Kids Club. Bye!